Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, perkongsian pada kali ini ialah makan gaji versus berbisnes. Okey, alhamdulillah Sabtu lepas anak perempuan aku, Rina, dapat diploma IT daripada Politeknik Seberang Perai, Pulau Pinang. Hari Ahad pula anak lelaki nombor 2, Zaid, dapat diploma business study daripada Kuis. So ramailah, saya aku tengok ramai yang dapat diploma tu. Dan kalau tak silap lah, keseluruhan satu Malaysia setiap tahun ada lebih kurang 200,000 IPTA, IPTS ini mengeluarkan siswazah, diploma, ijazah, master, PhD nya ramai ya, ramai. Okey, apa yang aku nak kongsi lah, daripada dua dipanggil convention tu, yang di Politeknik dan juga di Kuis tu, pengarah di Politeknik itu dengan rektor di Kuis memperkatakan banyak tentang yang institusi pengajian itu tadi menghasilkan ramai graduan yang kedua-duanya mendakwa menepati spesifikasi untuk memudahkan graduan itu mendapat pekerjaan. Maknanya institusi IPTA, IPTS ini fokus utamanya ialah menyediakan kursus yang kebanyakannya supaya graduan itu bekerja sebenarnya, makan gaji. Sedikit sekali disentuh tentang keusahawanan. Jadi komen akulah, sepatutnya dalam keadaan sekarang ini, dunia tanpa sepadan dan global ini, kalau kita nak menjadikan khususnya Bumi Putra menguasai ekonomi Malaysia ini, kita mesti menggalakkan graduan-graduan khususnya yang Bumi Putra ini, minda dia kita kena daripada awal lagi, daripada dasar pendidikan kita sama ada di sekolah ataupun IPTA, IPTS ni, penekanan kita ialah keusahawanan. Minda menjadi usahawan, menjadi CEO yang pertama itu dulu. Yang kedua barulah kita, kalau tak dapat sangat untuk menjadi usahawan itu, barulah bekerja. Bukannya yang fokus utamanya ialah untuk mendapat kerja. Kalau dah tak dapat kerja sangat, barulah berbisnes. Bagi saya itu satu pendekatan yang kurang bagus untuk Bumi Putra dan juga untuk negara Malaysia ini. So, saya menyerulah supaya pihak-pihak yang berkenaan mulai daripada sekarang tukar setting anak bangsa kita. Yang pertama ialah mesti menceburi diri dalam bidang keusahawanan. Okey, minda, mindset dia mesti pertama nak jadi usahawan. Usahawan ke tahap jutawan. Sebab bila pemfokusan kita kepada keusahawanan yang pertama, maka akan ramai mereka-mereka graduan-graduan yang bijak, pandai, yang pintar ini akan menceburi bidang keusahawanan. Barulah kita boleh menjadi negara maju. Dan dengan logiknya, bila yang pandai-pandai ni fokus nak jadi usahawan, nak jadi businessman, mereka akan mencipta peluang pekerjaan. Bukannya bersaing dengan mereka yang kurang pandai untuk mendapat pekerjaan yang sama. Kebanyakan je kadang macam tu. So yang bijak pandai ni, tolonglah ya, supaya anda berminda besar, iaitu minda untuk menjadi usahawan. Kalau boleh sampai tahap jutawan, supaya anda boleh mewujudkan banyak peluang pekerjaan kepada mereka-mereka yang mungkin
tidak ada kelulusan sangat ni. Kalau kita nak jadi negara maju, seingat saya ratio dia ialah 1 per 20. Maknanya setiap 1 orang daripada 20 orang rakyat Malaysia itu melibatkan diri dalam perniagaan. Barulah kita boleh cepat mencapai tahap negara maju. Sebab kalau kita nak harapkan kerajaan sahaja menyediakan peluang pekerjaan, kerajaan sendiri bukannya pandai meniaga, dan orang-orang politik bukan pandai meniaga. Jadi rakyat itu sendiri mestilah kreatif, inovatif untuk mencipta perniagaan dan seterusnya mewujudkan peluang pekerjaan. Dan ianya mestilah bermula daripada pendidikan awal di sekolah dan juga ibu bapa ni. Ibu bapa ni pun satu hal juga. Sekarang ni kalau kita tengok ibu bapa ni, minda dia minda makan gaji. Dia akan beritahu anak dia, kau belajar pandai-pandai, besar nanti supaya kau dapat kerja yang bagus, ada EPF. Rata-rata begitu. So sebenarnya kita kena ubah kata-kata kita. Kita kena cakap dengan anak kita, kau belajar pandai-pandai, okay? Dan nanti keluar jadi usahawan, jadi bos, jadi CEO, okay? Kalau kau kerja pun sekadar cari pengalaman, setelah itu cuburkan diri dalam bidang perniagaan. Dan sudah tentulah pihak-pihak yang berkenaan kena mewujudkan modul kurikulum yang mantap untuk membantu anak-anak kita supaya minda dia menjadi minda bisnes, minda usahawan, bukan minda makan gaji. So untuk mengetahui bagaimana untuk menjadi usahawan ni, kena rujuklah kepada mereka-mereka yang berniaga. Bukannya 100% rujuk kepada mereka yang ada PhD dalam bidang pengurusan perniagaan. Kerana profesor-profesor yang ada PhD tu, mereka hanya tahu tentang ilmu bisnes, ilmu pengurusan bisnes tau, nama pun pengurusan perniagaan. Mereka tidak tahu ilmu sebenar seni perniagaan itu. Kalau mereka tahu, mereka dah berniaga dah, mereka dah jadi usahawan jutawan dah. Jadi kena rujuk yang betul ke tempat yang betul, iaitu okay, rujuk kepada mereka-mereka yang telah berjaya menjadi usahawan jutawan. Apa sebenar formulanya, apa sebenar rahsia seni keusahawanan itu. Okay, fokus kepada seni tau. Usahawan yang berjaya ini dia mempunyai seni, seni keusahawanan sehingga ke tahap usahawan jutawan. Okay, kena rujuk mereka-mereka yang menjadi usahawan jutawan. Bukannya rujuk kepada peniaga-peniaga yang, bukanlah nak merendahkan. Pasal kadang-kadang masyarakat ni ataupun orang pendidikan ni, dia melihat usahawan dengan peruncit, pengusaha, penjaja tu sama. Sebenarnya berbeza. Jadi kalau nak berminda besar, kena ada perkongsian tentang dunia keusahawan ni. Rujukan dia mesti kita minta bantuan daripada usahawan yang mencapai tahap jutawan, yang bisnes itu bersistem. Barulah kita boleh melahirkan ramai usahawan-usahawan yang bertaraf dunia, yang boleh difranchisekan, yang bersistem. Sebagaimana negara-negara maju, negara-negara maju, dia orang ni kadar usahawan dia per ratio penduduk sangat tinggi. Dan peluang pekerjaan yang paling banyak dihasilkan oleh usahawan-usahawan jutawan ini. Mereka punya firma-firma, syarikat-syarikat yang ada ribu atau puluhan ribu atau ratusan ribu peluang pekerjaan yang mereka wujudkan. So itulah komen saya, perkongsian saya pada kali ini. Mulai hari ini kita kena ubah daripada minda makan gaji kepada minda menjadi usahawan. Dan mudah-mudahan perkongsian ini boleh mengubah generasi anak-anak kita, generasi baru, supaya mereka memilih bukannya makan gaji tetapi menjadi usahawan. Dan mudah-mudahan mereka semua menjadi usahawan ke tahap jutawan, supaya mereka boleh mewujudkan peluang pekerjaan yang sangat banyak dan juga menjadi tuan, bos yang menguasai ekonomi Malaysia, bumi tumpah darah tercinta ini.
sekian. Terima kasih.